Hey, is everything all right? Okay, guy. Don't mind the rain. It burns sometimes. I said, dude. And this helps? Not tonight. Yeah. Do you know who owns the tattoo parlor? Yeah, I want to know that. Bennett. Yes? What? He lives here? In this building? Where? I don't know, right? Jack. Parts. Apartment. Do second I know? Floor. Second floor. Second floor. Thanks. Don't get your wires wet. Need to. Get out. We will. Guys, 210 seventh floor, second floor. Okay, second floor, 210. Okay. Let's hear you. Hello. Kitchen. Mana pintu tu? Tu kitchen tadi. Kitchen. Tuan O kat mana bay? Oh ni. Boleh masuk bay. Synchrazine refilled. Synchrazine collected. Okay, ni bilik tuan O. Benda tu bilik ni. Okay. Am I dreaming? Nope. Besar bodoh. Cantik teruk. Wey. Aku tak boleh scan mata aku ni. You. I'm trapped. Oh ni yang aku cakap tadi tu kan guys. Yang setan bagi tipu. Ulak ni ulak. Setan ni. Okay. So what we are going to do is pull this thing. No. We're gonna activate this thing. Specialize in augmentation. To go beyond our limits. To realize our true potential. Okay. To usher in a new era. Big words. Some would say it's all about improving the patient's quality of life. Damn. Nothing bigger than that. Our true goal should be to improve all of mankind. Each subject a step towards that goal. By subject, do you mean patient?
berkuasa guys. Dunia ni about my alleged lack of empathy. Orgun dengan teknologi sudah bergabung. Sampai badan pun dah macam separuh robot, separuh organ. What the heck is that, bro? What happened, bro? What the heck, man? Dia nak cari something, guys. Apa kita kena ambil radio tu lagi? Hold it steady, goddammit. What the heck? Apa lagi ni? Oh. Okay. Okay. So, aku macam perlu tengok ah, macam dalam sikit lah. Wop! Tak ada bukan, tak ada apa, tak ada apa. So okay. Wish ni Novak shoot. Ni Novak. Novak. Eh, bila? Where's that adrenaline? Wish. Tengok sini lagi. Okay, I'm freaking scared right now. Okay. No, this can't be happening. Apa yang tak boleh jadi ni? Ada ni kelas. Apa ni guys? Brownies. Okay, okay, sedap, sedap. Okay, sekali lagi. Game ni teringatkan aku game Layer of Fear guys. Okay, dia masukkan apa organ tu dalam badan. What is this? What the hell did you do to my wife? What the heck, we?
Amir dengan Nova. It's not my fault. Masih terlaju tadi. Okay. Cucuk sini pula. Okay. Lepas tu? Dah boleh? Tissue inflammation. It's rejecting the implant. Huh? Oh my god. Dia rejected. Dia terinjek dalam badan tu, aku tak tahu. Apa dia cakap-cakap kan? Oh, mana badan tu? Eh! What is this? Nak ambil? Boleh? Boleh ke? Eh. Oh, tak boleh. Masa kita kena ambil ni. Okay, kita cucuk. Cucuk! Ulamak. No. Atas tu pergi mana? Okay, kita kena pergi jalan kat sana. Weh. Baby jangan. No, hore. Ullo. Ullo mo. Of the last sequence. You are connected for 16 minutes and 43 seconds real time. 16 minutes? Am I losing it? It is, Bila masa dia cucuk? Already scanned. Focus down. Try to remember. Warning. Abnormal genetic structure detected. This blood doesn't match the victim's. Calibrated trace. Calibrating now. Calibration complete. Trace established. Bingo.
leg prosthesis. Prosthesis. Sekejap, aku macam perlu makan ubat sekejap lah. Pening. Yes. Makan. Synchrosine injected. Strain level decreased. Okay, okay. I'm good, I'm good. Yang tu pula apa tu? Tongkat Ali. Tongkat Ali. A snake-headed cane. Probably the victim's bow. With a blade. Blade. Implant. Oh, plan mai. Kalau ada, ada implant. Aku tak tahu implant apa. Bila aku tadi ni mampu. Aku tahu dia ni bukan Haji Bakir lah, bukan tongkat kan. Takkan Haji Bakir sini. Zaman dulu mana model lagi. Paling kuat pun ada labu-labi lah. Cewa. Paling kuat ada labu-labi. Posh pills. Not really trendy out here. Okay. Alright. Tadi tu macam Novak ah tadi. Novak. Okay, kita ambil kad. Collectibles. Okay, sorry. Tak apa. Tak apa juga. No hal. Ada hal. Okay, ni bilik support pula. Yeah, I have always considered you a good friend. And mentor while you teaching method via something harsh. Yeah, you good. You install a tested prototype in a class A patient. For what? Even if... Okay. We have never actually met. Okay. Woman. Okay. What? Aku rasa dia zaman sekarang ni dia pun macam order organ lah ataupun macam tempah lah. Boleh buat pasal kot eh. Surgeon's license revoked. But that Jacob didn't Karnas. Stop him, did it? Eh ni kot tu. Yang buat tu. Macam mana? Credit chips. Just like the one in Helen's apartment. Except these aren't empty. Okay. No time to listen to music. Kat mana? Oh, tempat apa? Oh. Tapi sebelum ni aku tak cucuk lagi pun mangsa ni. Tapi... Masa tu aku macam macam masa-masa ada tercucuk awal dah tau. Interesting. I say you that. I give you that. It's very very menarik. Synchrosine collected. Synchrosine collected. Aku kena ambil dua orang kat sini. Okay, dia tengok. Okay. Okay, bilik dia dah clear.
Okay.